Assalamualaikum. Hai, bertemu lagi kita di channel Masak Apa Bosku? Hari ni kita nak masak apa ya? Okeylah, hari ni kita nak buat makanan Thai yang agak popular, iaitu boat noodles atau dalam bahasa Thai-nya adalah Wei Tiao Re. Rasanya hidangan boat noodle ni bukan sesuatu yang asing lagi kot. Mesti ramai dah pernah makan kat kedai. Okey, untuk resepi kali ni kita akan buat yang rasanya sebiji macam kat kedai. Antara bahan-bahan yang kita perlukan adalah 5 atau 6 batang daun ketumbar, 2 atau 3 akar daun ketumbar, sebatang serai, sebiji bawang besar, 5 atau 6 ulas bawang putih, seinci lengkuas, sesudu besar biji ketumbar yang telah disangai, 2 kuntung bunga lawang, sebatang kayu manis, sesudu besar tauco. Tauco ni kalau tak ada boleh gantikan juga dengan miso. 2 cube stok daging, sehelai daun pandan, 400 gram mi beras batang. Untuk mi ni boleh juga gunakan mihun atau kuih tiaw. Atau kalau anda penggemar mi kuning, nak guna mi kuning pun boleh. 300 gram daging lembu yang telah dihiris nipis. Dan yang terakhir adalah berbola daging. Okey, mula-mula tumbukkan dulu biji ketumbar yang telah kita sangai. Kemudian tumbukkan pula akar ketumbar kita. Semua ni tak perlu terlalu lumat ya. Kita cuma nak bagi rasanya mudah terserak apabila kita renyah di dalam kuah nanti. Begitu juga dengan bawang putih, cukup hanya ditumbuk kasar atau dititik sahaja. Dah siap, ditepihkan sebentar. Kemudian renyekkan pula tauco kita supaya menjadi sedikit hancur. Untuk lengkuas pula, hiriskan nipis. Untuk bawang besar cukup hanya dihiris kasar. Dan akhir sekali serai, hanya perlu dititik sahaja. Okey, mula-mula didihkan 2 liter air. Bila air dah mendidih, masukkan bahan-bahan yang telah kita tumbuk tadi dan daun pandan. Masukkan juga serai yang telah dititik, bunga lawang, kulit kayu manis, batang daun ketumbar yang dipatah-patahkan kecil, lengkuas yang dihiris nipis, bawang besar, cube stok daging, 1 sudu besar lada hitam yang ditumbuk kasar, 1 sudu besar kicap masin, tauco yang telah dilenyek, 1 sudu besar sos tiram, 1 sudu besar gula pasir, dan yang terakhir 1 sudu besar cuka. Gaulkan sehingga rata, kemudian tutup dan renyahkan selama sekurang-kurangnya sejam. Kalau lagi lama, lagi bagus. Bila dah siap, tapiskan sebab kita cuma nak air rebusannya sahaja. Okey, sekarang kita akan buat daging perak pula. Campurkan 1 sudu besar kicap ke dalam daging.
Kemudian campurkan 1 sudu besar gula Melaka atau gula pasir dan 1 sudu kecil minyak. Nak pakai sebarang jenis minyak pun boleh. Gaul rata dan simpan di dalam peti sejuk selama sekurang-kurangnya sejam. Okey, sekarang jom kita buat sambal cuka lada pula. Antara bahan-bahan yang kita perlukan adalah cili padi, bawang putih dan 1/4 cawan cuka. Mula-mula sangaikan dulu cili padi dan bawang putih. Nak panggang terus dalam oven pun boleh. Sangai sehingga bawang putih berubah menjadi kuning kecoklatan. Kemudian tumbuk lada dan bawang putih sehingga lumat. Kalau nak kisar dalam pengisar pun boleh. Dah lumat, masukkan cuka dan kacau rata. Kemudian siap. Okey, sekarang jom kita buat minyak bawang putih pula. Nak buat minyak bawang putih ni senang je. Cuma cincang kasar bawang putih, kemudian gorengkan sehingga bawang putih menjadi garing. Goreng atas api sedang kecil sahaja ya. Bila bawang putih dah bertukar menjadi perang kecoklatan, boleh angkat. Minyak bawang putih ni nanti kita akan campurkan bersama mi kita. Dan bawang putih garing tu pula kita akan gunakan sebagai garnishing di atas bot noodle kita. Untuk mereka yang nak berniaga, kalau nak buat banyak-banyak pun boleh. Nanti dah siap, asingkan bawang putih garing dengan minyak tu dan simpan kerja kat dalam botol. Boleh buka bila kita nak guna nanti. Okey, untuk hidangan sampingan pula kita akan gunakan kangkung dan tauge. Kedua-duanya nanti kita cuma celurkan dalam air panas lebih kurang 10 saat, kemudian angkat dan hidangkan bersama bot noodle kita. Okey, sekarang jom kita hidangkan bot noodle kita. Mula-mula panaskan kuah bot noodle kita yang telah kita buat tadi sehingga mendidih. Kemudian masukkan berbola daging dan daging perap kita. Masak sehingga daging menjadi empuk. Bila daging dah empuk, bolehlah masukkan garam secukup rasa. Dan 1 sudu besar sos nampla. Ni optional saja ya, nak taruh boleh, tak nak taruh pun boleh. Untuk mi pula, celurkan sehingga masak. Berapa lama terpulang pada jenis mi yang anda gunakan ya. Bila mi dah siap dicelur, siramkan minyak bawang putih di atas mi, kemudian siramkan kuahnya pula. Hidangkan bersama tauge, kangkung dan bawang putih goreng. Boleh taburkan sedikit daun ketumbar jika suka. Siap. Senang je kan? Untuk kuantiti dalam resepi ni, anda boleh dapatkan sehingga 10 hidangan bot noodles untuk jualan. Jom kita tengok kos untuk 1 hidangan bot noodle. Kos untuk 1 hidangan bot noodle hanyalah RM1.30 sahaja. Untuk harga akhir jualan terpulang kepada strategi perniagaan masing-masing. Jika anda sukakan video di channel ini, jangan lupa untuk tekan subscribe, like dan share agar lebih ramai rakan-rakan anda dapat berkongsi ilmu yang telah diberikan. Jangan lupa juga untuk nyalakan tombol loceng agar anda tidak terlepas video-video lain di masa hadapan. Untuk sebarang pertanyaan atau cadangan, boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Semoga kita berjumpa lagi di video seterusnya. Don't forget to subscribe.